Perlawanan keempat yang telah berlangsung di Stadium MMU Cyberjaya di antara MMU menentang UiTM Pahang memberi saingan yang begitu sengit dan permainan yang begitu mantap. Ayuh sama-sama kita saksikan. Sepak mula dimulakan oleh pasukan pelawat UiTM Pahang. Kedua-dua pasukan mempamerkan aksi yang begitu cemerlang dengan melakukan beberapa serangan bertubi-tubi, tetapi MMU nampak lebih garang di tempat sendiri. UiTM Pahang juga melakukan beberapa serangan bagi mendahului pasukan MMU. Hasil kesilapan penjaga gol MMU memberi tendangan penalti buat pasukan UiTM Pahang. Pemain berjasi nombor 24 Muhammad Farid Mazlan tidak mensisakan tendangan penalti sekaligus meletakkan UiTM Pahang di hadapan. MMU terus mengatur serangan bagi mengejar mata pasukan lawan. Selang beberapa minit, gol kedua berjaya dihasilkan oleh pemain berjasi nombor 7 Muhammad Fakri dari UiTM Pahang. UiTM Pahang melalui MMU dengan keputusan 2-0.
Begitulah berakhirnya perlawanan di antara MMU menentang UiTM Pahang. MMU gagal membawa pulang 3 mata penuh buat pasukan di tempat sendiri. Keputusan penuh, MMU 0, UiTM Pahang 2.